وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وبعد رضينا بالله ربّا وبالإسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيًا ورسولًا أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَلْتَنْذُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ وَاتَّقُوا اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ Wahai seluruh orang-orang yang beriman Andalah kamu semua bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan andalah kamu melakukan perancangan untuk kehidupan kamu pada masa hadapan ia ni kehidupan selepas mati Dan takutlah bertakwalah kamu kepada Allah Sungguhnya Allah Ta'ala itu akan Membongkarkan, mendedahkan segala perbuatan kamu di dunia Bila tiba masanya di akhirat nanti Sahibul Fadilah Mengurusi masjid Al-Fadil tuan imam dan seluruh pimpinan masjid ini kepada ibu-ibu ayah-ayah rakan-rakan sahabat-sahabat teman-teman yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah sama-sama kita merafakkan Sesungguh rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang telah Allah taala kurniakan kepada kita. Dan sekarang ini kita berada di penghujung bulan Zulhijjah tahun 1446 Hijriah bermakna tidak berapa lama lagi kita akan berada pada tahun baru mudah-mudahan kita terus beristiqomah dengan segala amal dengan segala ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dikasihi Allah. Antara nikmat yang sangat besar Allah Taala kurniakan kepada kita ialah Allah Taala memanjangkan umur kita sehingga kita dapat melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pagi ini kita dapat solat subuh berjemaah, kemudian dapat beretikaf di rumah Allah Taala ini. Mudah-mudahan ini menjadi bekal amal soleh kita untuk dibawa kepada Allah Taala. Sewaktu kita lahir Hari pertama kita lahir di dunia ini Ada tarikh lahirnya Ada tempat lahirnya Dan ada masa lahirnya Dicatat di dalam buku pendaftaran kelahiran kita Tetapi Kita barangkali terlupa Sewaktu dicatat tarikh kelahiran kita itu sebenarnya tarikh kematian kita sudah ada. Sewaktu dicatat tempat lahirnya kita itu sebenarnya tempat mati kita sudah pernah ada. Sewaktu ditulis masa lahirnya kita itu sebenarnya masa mati kita pun sudah ada. Ini satu perkara yang besar yang perlu kita ingat yang perlu kita muhasabahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah tentu kita perlu mengingat kepada kematian kita. Kerana kematian itu ada syaratnya. Syarat pertama kematian itu tidak wajib yang mati itu perlu tua dahulu. Kerana ramai orang umurnya muda matinya lebih awal daripada orang tua. Kedua, tidak wajib tidak semestinya mati itu mesti sakitnya dahulu. Kerana berapa ramai betapa ramai orang yang sihat tiba-tiba diambil nyawa oleh Allah Subhanahu. Lagilah kalau kita ini umurnya sudah banyak Maka tentunya kita dengan kematian itu semakin dekat Lagilah kalau kita ini penyakitnya sudah banyak Maka sudah tentu matinya sangat dekat Maka marilah sama-sama kita bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa taala betapa kematian itu sangat dekat dengan kita. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala membawa para nabi dan rasul ke dunia ini untuk memberi peringatan kepada kita. Betapa dunia ini sifatnya sementara. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempatnya untuk kita beramal yang hasilnya nanti akan kita tuai, akan kita kutip bila kita menemui Allah Subhanahu wa taala nanti. Muslimin muslimat para tetamu Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itulah ketika mana kita berada di alam dunia ini kita sentiasa diuji oleh Allah Subhanahu wa taala para nabi dan para rasul antara manusia yang paling banyak yang diuji oleh Allah taala khususnya yang mendapat gelar ulul azmi paling banyak sekali Allah taala menguji mereka antara lainnya untuk kita melihat sebagai satu contoh satu satu tauladan kepada kita betapa kita Memahami akan keberadaan kita dunia ini adalah sementara. Lantaran itulah dunia ini dinamakan sebagai darul ibtila, tempat di mana Allah Taala menguji manusia. Menariknya, kebanyakan manusia berfikir apabila ia diuji oleh Allah Taala dengan sesuatu kesusahan, sesuatu kesakitan, sesuatu kemiskinan, Ramai manusia beranggapan itu adalah satu ujian Allah Taala kepada mereka. Dan ramai manusia mampu untuk berdepan dengan ujian ini. Tetapi jarang sekali manusia merasakan bahawa kesihatan itu juga sebenarnya ujian Allah untuk dirinya. Kekayaan itu juga sebenarnya ujian Allah untuk manusia. Pangkat dan darjat itu juga sebenarnya ujian Allah untuk manusia. Bahkan ramai manusia kecundang, jatuh rebah apabila diuji dengan kesenangan. Apabila diuji dengan pangkat dan darjat. Apabila diuji dengan kekayaan. Apabila diuji dengan kemewahan. Kerana manusia sering beranggapan Susah itu uj hanya ujian Allah. Manusia lupa bahawa senang itu juga ujian Allah. Manusia hanya merasakan sakit ujian Allah, tapi jarang manusia memikirkan bahawa tubuh badan yang sihat itu juga sebenarnya ujian Allah. Dan ramai manusia bila sakit ingat pada Allah. Kita sendiri bila sakit Allah, Allah, Allah itu tanda sakit itu. Tapi berapa, berapa ramai yang sihat yang ingat pada Allah. Berapa ramai yang kaya yang ingat pada Allah. Berapa ramai yang punya pangkat dan darjat ingat pada Allah. Wa qalilum min ibadi Sangat sedikit di kalah aku yang bersyukur kepada nikmat yang aku berikan kepada mereka. Sedangkan manusia tahu manusia muslim khususnya sedar la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid kalau kamu syukur kamu patuh kamu taat pada perintahku ni saya aku akan tambahkan lagi nikmat tambahkan lagi rezeki untuk kamu wala in kafartum inna azabi lasyadid dan kalau kamu kufur kamu lupa siapa kamu? Ke mana kamu akan pergi? Kepada siapa kamu akan menjawab soalan nanti di akhirat? Inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azabku amat dahsyat, amat hebat. Muslimin muslimat, para tetamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama kita bermuhasabah. Betapa banyaknya nikmat luasnya rezeki yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita. Sebetulnya saya, sahabat-sahabat saya kami dari Malaysia dan dari seluruh pelusuk yang datang ke bumi Aceh ini sebenarnya kami ingin belajar. Belajar daripada rakyat Aceh ini apa itu artinya sabar belajar apa itu artinya radha kepada Allah. Kerana kami belum diuji dengan kesabaran. Kerana kami belum diuji dengan ujian sebagaimana Allah Ta'ala menguji orang-orang aji ini. Kami hanya belajar teorinya sabar. Teorinya radha. Tapi antum orang Aceh mempraktikkan sabar itu apa? Mempraktikkan reda itu apa? Masyaallah tabarakallah. Ketika mana kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya, pada dasarnya Allah taala sedang menguji iman kita. Sesungguhnya Allah taala itu apabila ia menyayangi suatu kaum, suatu ummah ia akan mengujinya Ya Kerana Allah Ta'ala itu sangat rindu untuk mendengar rintihan hambanya Sangat suka untuk mendengar doa dan permintaan hambanya Muslimin muslimat Para duyufun rahman tetamu-tetamu Allah subhanahu wa ta'ala Marilah pada saat ini kita menambahkan lagi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaan Allah taala kepada kita yang begitu banyak begitu hebat dengan kita berazam bertekad untuk menjadi hamba Allah yang taat akan segala perintahnya sebolehnya so, kita berusaha berikhtiar untuk melakukan menunaikan segala perintah Allah Ta'ala tidak mau meninggalkannya walaupun satu. Sebolehnya kita berusaha untuk meninggalkan segala larangan Allah Ta'ala. Tegahan Allah Ta'ala tidak mahu melakukan walaupun satu. Itu azam kita. Itu tekad kita. Itu usaha kita. Untuk menjadi hamba Allah yang betul-betul ta'at akan perintahnya sama ada perintah suruhannya maupun perintah larangannya kami sebetulnya rakyat Malaysia dan juga di Nusantara ini banyak belajar dari orang-orang aji yang kami saya daripada Kelantan juga mendapat gelar Serambi Mekah sebagaimana di sini juga mendapat gelar Serambi Mekah Alhamdulillah nenek moyang kita leluhur kita dahulu sudah bersirat rahmi berhubung khususnya di kalangan para ulama suatu ketika dahulu dan insya Allah kita generasi pada hari meneruskan mengeratkan lagi sirat rahmi yang telah berlaku begitu lama khususnya di kalangan para ahli ulama yang insya Allah kita teruskan kepada anak-anak cucu kita, generasi kita pada masa depan. Muslimin muslimat, hadirin hadirat tetamu Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah sama-sama kita meniru sikap yang telah ditunjukkan oleh para nabi dan rasul. Umpamanya kita melihat Nabi Sulaiman alaihissalam yang diberikan nikmat begitu banyak sekali oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi seorang penguasa raja yang tidak pernah orang lain yang sebelumnya lalu dalam mensyukuri nikmat Allah taala tersebut Allah taala menyebut dalam surah An-Naml ayat 40 ketika mana singgah sana ratu Balkis didatangkan kepada Nabi Sulaiman AS Beliau mengungkapkan Hada min fadli Rabbi Liabluwani ashkur an akfur Beliau sedar bahawa Segala kekuasaannya Segala kehebatannya Segala apa yang ada pada dirinya Itu bukan miliknya Tapi semua itu dipinjamkan oleh Allah Ta'ala Beliau tahu apabila barang itu dipinjam maka sampai ketikanya akan diambil oleh tuannya. Begitulah kita dalam hidupnya kita ini. Kita sedar, kita faham bahawa semua nikmat yang kita punya ini bukan kita punya tapi Allah taala yang punya. Haza min fadli rabbi. Yang nikmat itu Allah taala berikan bukan saja-saja tetapi Allah Taala mau menguji kita melihat bagaimana iman kita. Adakah askur kita bersyukur akan nikmat Allah Taala tadi, amakfur ataupun kita kufur kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang bersyukur di atas segala nikmatnya dan saya bagi rakyat Malaysia dan Nusantara di sini mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat, rakyat Aceh yang menerima kami sebagai tamu di sini. Seringkali lah rakyat Malaysia sekerap ke sini. Sama, sama ada wisatanya atau sebagainya dan sebetulnya kami datang ke sini untuk belajar sesuatu daripada rakyat Aceh. Akan kehebatan sabarnya orang Aceh, redanya orang Aceh, menerima segala ketentuan Allah Ta'ala dengan begitu pasrah. Mudah-mudahan majlis kita pada pagi ini mendapat barakah daripada Allah Ta'ala. Izinkan saya untuk berdoa kepada kita semua pada pagi ini insyaAllah. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل اثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، والنجاة من النار، والنجاة من النار. والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخر اللهم اقسم لنا من غشتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا. وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احينا بالايمان وامسنا بالايمان واحشرنا بالايمان وادخلنا الجنه مع الايمان برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وزرياتنا كره اعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين مولانا دعواهم سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua dan memberi ruang sedikit pada pagi ini berkongsi ilmu dengan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan para tetamu Allah Ta'ala akhirnya fal khairu fiha min Allah wa syarru fiha min nafsi wa ma ubarri'uha wallahu min wara'il qasdi wa huwal hadi ila sawa'ir rasyad fasalamu Allahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh